Jumlah kemasukan pesakit COVID-19 ke hospital awam bagi setiap 100,000 penduduk di negara ini meningkat sebanyak 20%. Ia dicatat pada Minggu Epidemiologi ke-23, MI ke-23, dari 5 hingga 11 Jun lalu. Dalam tempoh itu juga, bilangan kes baharu COVID-19 di negara ini meningkat sebanyak 0.4%, iaitu 11,096 kes, ketika purata kadar kebolehjangkitan COVID-19 naik sebanyak 5.5% atau 0.96. Bagaimanapun, Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, kemasukan pesakit ke pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 PKRC bagi setiap 100,000 penduduk menurun sebanyak 10% berbanding minggu sebelumnya. Kes kematian pada MI ke-23 juga menunjukkan penurunan kepada 3.8%, manakala kes sembuh bagi tempoh sama menurun sebanyak 21.7%. Selain itu, katanya bilangan pesakit jangkitan kategori 1 dan 2 juga meningkat sebanyak 33.3%, manakala kategori 3 hingga 5 pula naik 9%. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes COVID-19 di Malaysia kini berjumlah 4,524,727 kes.